Nabi Sulaiman alaihissalam merupakan salah satu daripada 25 nabi yang diberikan anugerah dan mukjizat luar biasa berupa kerajaan yang megah dan luas. Nabi Sulaiman alaihissalam juga mampu menaklukkan bangsa jin dan haiwan. Namun, Nabi Sulaiman alaihissalam mendapat ujian daripada Allah Subhanahu wa taala ketika kehilangan cincin keramatnya yang dicuri oleh jin bernama Sakar, hingga kerajaannya diambil alih oleh jin tersebut. Ketika Nabi Sulaiman hendak memasuki kamar kecil, baginda menyerahkan cincinnya kepada salah seorang istrinya, yaitu Jaradah, yang merupakan salah seorang istrinya yang paling dicintainya. Tanpa disangka, tiba-tiba datanglah jin yang menyerupai dirinya dengan sosok seperti Nabi Sulaiman, lalu berkata kepada Jaradah, "Berikanlah cincinku kepadaku." Maka Jaradah menyerahkan cincin itu kepada baginda Nabi Sulaiman. Setelah jin itu mengenakan cincin tersebut, tunduklah kepadanya semua manusia, jin dan haiwan. Diceritakan, ketika Nabi Sulaiman keluar dari kamar kecilnya, berkatalah baginda kepada istrinya, "Kembalikanlah cincinku." Jaradah menjawab, "Bukankah tadi telah kuberikan kepadamu?" Nabi Sulaiman alaihissalam berkata, "Siapa yang kau berikan?" "Akulah Sulaiman." Jaradah menjawab, "Kamu berdusta." Dalam masa yang sama, kemudian jin Sakar yang menyerupai dirinya seperti Nabi Sulaiman datang ke kerajaan Nabi Sulaiman, lalu duduk di atas singgasananya. Sejak saat itu, jin Sakar menguasai seluruh kerajaan milik Nabi Sulaiman, kecuali istri-istri Nabi Sulaiman. Jin Sakar menjalankan roda pemerintahan dan memutuskan peraturan di dalam kerajaannya. Tetapi, ramai yang memprotes banyak hal yang diputuskannya, hingga mengatakan, sesungguhnya Nabi Sulaiman mendapat cobaan. Tersebutlah kisah ketika jin Sakar berada di singgasana Nabi Sulaiman. Ketika itu juga, ia dikelilingi burung-burung dan lain-lainnya. Lalu, muncullah Nabi Sulaiman dalam bentuk yang tidak seperti biasanya, yaitu tanpa pakaian kebesaran, dan baginda melihat bahawa di singgasananya telah duduk seseorang yang menyerupai dirinya. Nabi Sulaiman mendatangi rakyat jelatanya dan mengatakan, "Wahai rakyatku sekalian, sesungguhnya akulah Sulaiman, raja kamu yang sebenar." Maka rakyatnya menjawab, "Tidak, raja itulah yang sedang memberi ucapan. Kamu bukan raja kami. Raja Sulaiman yang sebenar adalah dia yang duduk di kerusi singgasana. Kamu pendusta." Ketika Nabi Sulaiman menyaksikan kenyataan ini, maka sadarlah baginda bahawa ini merupakan perintah ataupun ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Apabila rakyatnya tidak percaya lagi pada baginda, maka baginda pun meninggalkan istana dan menuju dari sebuah perkampungan ke perkampungan yang lain dan menyatakan dirinya sebagai Raja Sulaiman, tetapi kesemua mereka menafikannya. Di dalam masa yang sama, jin yang menyamar itu bersifat bongkak dan memutuskan perkara di antara manusia, yaitu rakyat kerajaan Nabi Sulaiman. Tatkala di bawah pucuk pimpinan jin Sakar yang menyamar menjadi Raja Sulaiman, maka orang-orang mengirimkan utusan untuk menghadap kepada istri-istri Nabi Sulaiman. Para utusan mengatakan kepada mereka, "Apakah Anda menyaksikan sesuatu yang aneh pada diri Nabi Sulaiman?" Maka mereka menjawab, "Ya, sesungguhnya baginda sekarang selalu mendatangi kami di saat kami sedang haid, padahal sebelum ini dia tidak pernah melakukannya." Berbalik kepada Nabi Sulaiman, akhirnya baginda pergi ke sebuah kampung nelayan yang terletak di tepi laut. Lalu baginda menyatakan hajatnya untuk bekerja sebagai nelayan kepada seorang nelayan di tempat itu. Nelayan itu menerima hajat baginda
tanpa menyadari bahwa ia sedang bersua dengan Raja Sulaiman. Nabi Sulaiman alaihissalam menjalani kehidupannya sebagai seorang nelayan dengan baik dan baginda bekerja bersungguh-sungguh tanpa mengenal penat dan jemu, sehingga menghasilkan pendapatan yang lumayan dengan nelayan itu. Dipendekkan cerita, pada suatu hari, ketika baginda duduk berehat menunggu waktu makan tengah hari, baginda tertidur oleh sebab keletihan. Tidak lama kemudian, datanglah anak gadis nelayan tersebut membawa makanan tengah hari. Berkata si nelayan kepada anaknya, "Wahai anakku, panggillah Sulaiman untuk makan tengah hari bersama kita." Gadis tersebut pun pergilah mendapatkan baginda yang sedang tidur sambil dikipas oleh seekor ular dengan sehelai daun. Alangkah terkejutnya gadis itu melihat keadaan yang luar biasa ini, lalu segera dikabarkan kepada ayahnya. Apabila si nelayan menyaksikan sendiri perkara itu, ia pasti baginda Nabi Sulaiman bukan sembarangan orang. Tanpa mengasyaki baginda adalah Raja Sulaiman, mereka meninggalkan baginda sendirian, sehingga akhirnya baginda terjaga dari tidurnya dan mereka menikmati hidangan tengah hari bersama-sama. Setelah beberapa lama, Nabi Sulaiman tinggal bersama nelayan, maka nelayan itu berniat untuk mengahwinkan anaknya dengan baginda. Nabi Sulaiman tidak pula menolak kehendak nelayan itu. Manakala di istana yang telah ditinggalkan baginda, jin sakar yaitu jin ifrit yang menyamar sebagai Nabi Sulaiman alaihissalam memberikan pengajaran yang menyesatkan manusia. Suatu hari, beberapa orang mulai merasa ada yang janggal dengan gelagat sosok Nabi Sulaiman yang sesungguhnya adalah jin. Ini kerana semua tingkah lakunya selama 40 hari adalah berbeza dan jauh dari kewibawaannya seperti biasa. Lalu ada salah seorang kaki tangan Nabi Sulaiman alaihissalam yang bernama Asyif bin Barkaya berkata, "Wahai Bani Israel, sesungguhnya cincin Nabi Sulaiman alaihissalam telah dicuri oleh jin. Lalu baginda sendiri menjauhi dari kehidupan kita." Tatkala jin yang menyamar sebagai Nabi Sulaiman yang tengah duduk di atas singgasana mendengar perkataan itu, lalu ia kabur menuju laut dan cincin yang ada di jarinya dilemparkan ke laut. Kemudian cincin itu ditelan oleh seekor ikan yang ada di laut. Nabi Sulaiman pun diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memburu ikan yang menelan cincin itu. Segala sesuatu hanya Allah Subhanahu wa taala yang menentukannya. Sebagaimana biasanya, nelayan dan Nabi Sulaiman keluar menangkap ikan sebagai memenuhi keperluan hidupnya. Kebetulan pada hari itu, masuklah ikan yang menelan cincin Nabi Sulaiman alaihissalam ke dalam pukat mereka. Menjelang senja, kembalilah mereka ke rumah. Sebahagian daripada ikan yang ditangkap, mereka jemur, manakala sebahagian lagi dijadikan hidangan makan malam. Tatkala istri baginda menyiang ikan yang akan dimasak malam itu, tiba-tiba ditemui di dalam perut ikan itu sebentuk cincin. Segeralah istri baginda mengkabarkan kepada Nabi Sulaiman. Baginda Nabi Sulaiman menyarongkan cincin itu dan terus mengucap syukur sebanyak-banyaknya kepada Allah kerana haknya telah dikembalikan, dan tanpa ia duga sementara rasa kasih sayang terhadap istrinya semakin bertambah. Setelah cincin itu disarongkan, barulah rakyat baginda meyakini bahawa baginda adalah sebenarnya Raja Sulaiman. Nabi Sulaiman alaihissalam kembali ke istana dan melihat keadaan rakyat baginda yang telah lama ditinggalkannya. Baginda beserta istrinya kembali ke istana dengan disambut meriah oleh rakyat jelata yang telah menyadari kesilapan mereka. Kemudian, pada suatu hari, dikumpulkan sekalian rakyatnya, baik dari golongan manusia, jin dan juga binatang, kerana Nabi Sulaiman ingin mengetahui siapakah yang telah mencuri cincin baginda
dan menyesatkan rakyatnya dengan perbuatan durjana. Sesiapa yang telah melakukan kesalahan pasti takut untuk bertemu dengan baginda. Setelah sekalian utusan berkumpul, ternyata yang tidak hadir ialah Jin Sakar. Dengan ini, diistiharkan bahawa Jin Sakar yang telah mencuri cincin baginda. Mendengar kenyataan ini, merasa marahlah golongan jin terhadap Jin Sakar kerana telah memalukan bangsa mereka di khalayak ramai. Lalu Nabi Sulaiman alaihissalam memerintahkan beberapa orang bangsa jin dan ifrit untuk menangkap Jin Sakar. Bangsa jin yang diperintah itu segera pergi mencari tempat persembunyian ifrit yang bernama Jin Sakar. Akhirnya, ditemui Jin Sakar bersembunyi di batu karang di dasar lautan. Ifrit itu lalu dihadapkan kepada Nabi Sulaiman alaihissalam dan baginda menghukum sesuai dengan kesalahannya. Maka Nabi Sulaiman alaihissalam memerintahkan agar dibuatkan untuknya keramik yang diberi lubang, kemudian Jin Sakar dimasukkan ke dalamnya dan disumbat dengan penutup dari tembaga. Setelah itu, baginda memerintahkan agar keramik itu dilemparkan ke laut. Begitulah nasib jin yang jahat yang telah mencuri cincin Nabi Sulaiman. Dan setelah itu, Nabi Sulaiman telah kembali menjadi raja dan mengambil semula tahta pemerintahan kerajaan baginda semula.